Straight on. Wih, lalui. Dia dah kena mata air tadi. Aduh. Hilang tadi tu. Dua tengah ya. Oh, dia dah dekat eh. Ratu Hali tu. Strike yeah. Kapu dah eh. Oh, kapu. Oh. Alhamdulillah. Sebab saya kau pergi kapur kan. Dia punya speed. Aduh. Tapi kecil sikit lah ni. Kecil sikit pada hari tu. Alhamdulillah. Aduh geng. Oh. Chom eh. Dia punya ambil. Thank you.
Okay guys, saya dapat seekor ikan kapu ataupun catfish. Dia punya speed tak ingat. Tapi tadi aku payah aku nak landing dia. Sebab kuat dulu. Baik lah, boleh naik kot. Alhamdulillah. Alhamdulillah, baik. Years later. Oh, ambil, ambil, ambil. Yes, alhamdulillah. Strike ya. Alhamdulillah. Sweat. Alhamdulillah. Alhamdulillah, geng. Tak juga akhirnya. Namuk idaman. Yes. Alhamdulillah, guys. Berjaya. Dapat seekor daripada tadi. Tadi lucu seekor. Alhamdulillah, naik. Alhamdulillah. Saya sedang lah. Alhamdulillah. Come boy. Kayu lalu tadi kan. Terus hilang ikan. Ada ni. Okay guys. Alhamdulillah hari ni aku strike 2 ekor. Seekor ikan kapur. Lepas tu ada lokoh seekor ikan tamak. Lepas tu last kali masa nak balik tu aku dapat seekor. Alhamdulillah. Okey, ni hasil dia. Alhamdulillah, hasil okey juga ni saiz ni. Boleh lah ni. Besen lagi ni. Tu memang penat lah, panas gila. So guys, insyaAllah stay tune untuk video akan datang. Jangan lupa like, share dan subscribe Mahal Fishing. Bye bye.